Kereta pertama? Ha, kau tak. Roti saga. Dia okay. Ingatkan klise. Boleh tanya mak? Tanya dia. Can you do it? Ya. Hai. Hai. Boleh. Apa pula impian Amo untuk Malaysia bila Amo dah besar? Impian saya untuk Malaysia nanti adalah supaya Malaysia kekal aman damai. Malaysia le high technology guna, agak strong have dia guna. Wayau. Launch you ke Malaysia. Nak tengok bangunan tinggi. Saya nak fokus dan saya nak banggakan negara Malaysia. Okay, tapi kenapa Amor nak ada impian macam tu? Saya pilih sebab saya Malaysia dan mahu negara luar dapat melihat Malaysia sebagai negara harmoni. Alara dalam macam Malaysia best country. Sebab Ani suka tinggi-tinggi. Ingat wo ai Malaysia. Saya sayangkan negara Malaysia kerana mu kami jadi anak Malaysia. Rasa saya macam mana kita nak capai impian tu? Menghormati setiap perbezaan kaum, agama dan budaya tidak kira di mana saya berada. Wo hui wan mei yi ge xing ji. Kena ada ramai bakar-bakar cipta bangunan tinggi-tinggi. Hai lagi dia sekarang kuduk-kuduk. Saya kena belajar bersungguh-sungguh. Untuk Malaysia. Saya is Hani. Saya Amor Deborah. Yang pilih tuan di Kamindas. Wasi Hali. Saya Dani. Saya ada impian untuk Malaysia.